Hai bos, sini Suyo. Hari ini saya mau cakap kuasa Beer Grinder. Kuasa yang Malaysia Beer Brand. Dia ada 6 bulan warranty. Dia punya model CYG-47200. Ini dia punya size lah. Ini 100mm, 4 inci punya lah. Plate 720 watt. Sekarang buka kasih tengok lah. Dia ada ini safety cover, handle. Lagi ini boleh tukar plate ni lah. Dia ada kasih lah. Ini dia punya machine. Sekarang test itu dia punya power. Ini kuasa Beer Grinder boleh potong besi, potong kayu, potong aluminium. Kalau bos nak beli ni kuasa Beer Grinder atau lain Beer Machine, boleh WhatsApp kami lah.